Bachi suka bachi, kecil kan? Panu ne yang ni nak tau? Dombe wari. Dombe wari. Dombe dombe arat, mari orang tu. Deh nama. Ada orang na? Ocha. Deh istri nama yang arat bawa kanu deh. Dombe arat sawa? Dombe arat. Ha. Joring ni cikgu panar rumo. Acha. Kang ni semua orang tu, muka pantai arat. Hmm. Dombe na mukhai mungna, antah matlas kimna, topan kani kuma. Joring arat. Joring deh dombe ni cikgu cikgu pa. Hmm. Joring arat ini nanti batli mungna. Inu sungdong aha cina, tapi inu macam semua yo, duga rasa ba, sendiri nipai mana, ia dia pun kehana. Duga rasa sekarang macam siapa ba? Di zaman deh, ni antara mana sih mana, prap meng, nok meng ko, ada ngah cina, laksan bela kahana. Acha. Tapi dombe deh, sini sih semua yo, agan anik tade. Acha. Yang sah? Story yang mana jo? Do. Cada unak ra. Cada unak ra, gabel ni sekarang ni ya nih. Cepat cepat ni sih pamo. William nak ni sana bah, tahu? Ni nuk tumpah sih pamo ni nuk ina betul macam. Nuk kurang sana. Gerung na mungkin mana mana cuma tumpi kau tahu. Kalau di pada si nama ni anak itu kelum dah. Atta mesti nado ana bah. Acha. Hai, niai na ha? Mai mancak pamo. Sungguh nak kahai kan? Story kau masih dekat kau nba? Sungguh macam ane tumpi deh. Tumpi ni gipat dong kau nba dengan siapa? Tumpi ni gipat dengan mana jo? Mana jo? Kau sekarang ini bawa mana? Oh, kait one mua. Acha. Bahnu ni siapa kait ram? Mukhau ridal kepera? Ya. Iman Green ni. Iman Green nak mana ya? Iman Green nak mana? Ya new nak apa? Oh, supaya itu nak kait nak. Uci Isma kau nangi nak ke? Galcpa kita rakinya ha ya dompet vari deh. Sign board orang bawa dongja, mamang maintenance dongja. Ini baru ya kura. Ian. Yang na. Yang dombe vari. Network ko man pula. Suwi kalau nak cium, cium rabu rabu tiak aku dah ada mepet ada. Antara rabu tu pa suwi suwi dah jual airo. Cium longen. Ini berdui apa?